Janata College mamang do Janata College opposite leiba PN automobile showroom ko Yamaha gi ano go permit chali ba ayam asigi kana us me am low view adu do showroom ng changa gane asigi price down payment kya toro di gari se phangani ai go na am ta showroom ng changa ga am ta hanga ga yens ai ke adu gari nungai Enki itu ngai bang. Lockdown sih kemarin mai tau gigi. Cari sini. Oh. Cari di rumah kau. Oh. Aduh. Ini nampak hangin sih. Gari sih di showroom dekau. Si kereng leh. Mereka amna lah hangin ya bukak. Gari sih jamna leh dia. Aduh di. Mereka gari sih. Si ini nampak Yamaha MT kanoga MT 15 kau mau paham ya. R1 mau paham ya. Si aduh di kemarin tau ni. Oh, sini dah. Ah. Aku ni sih macam gari tham dabei merap na. Ya. Bujuk-bujuk aku sih dah gari mari mangga kak available wajib thami. Karena amda aku sih sih bujuk-bujuk traffic tu jam jam bujuk ni na. Aku na gaya jam stroke tau na thamjan betul. Karena dulu na katang bujuk lockdown ni macam suwe bujuk ni na. Aku na dulu na katang kereta guna tham dabei bani. Tapi su aku sih dah jaha matuk dah apa Yamaha alai bagai sih dah panggani. Aku dah hebo bu sih dah laga mina gaya bu booking. Anak gaya bu mana booking tau bi dari aji. Ayah hai yang gaya matuk tay. Ayah na hai dekau. Mana hai ayah nasi booking amount nam piram bagai. Booking amount aji just nam gaya matuk tay aji 5,000 Jadi, esen booking amount gaya coba belum dah, tiko. Tapi macam macam tu, skuti atau apa, sesuatu macam tu, ani hong bagai itu na. Jadi, atau pun mana color, paham esu, hair esu, aku itu do. Ini macam apa ni? Ini macam aku provide ke bangun ni, anytime. Mana macam tu, apa macam tu ka? Tapi kumpa, aduh ni dah. Duna aku sih kerja uji, duna stroke sih jamna, thamde be mani. Esu, aku sih gaya aku MT 15. Arwah, aku tu delivery tau korai, sekali order mina memangga, aku tu high baga, high ni na, high aga aku ni tu kereta baga tu mana aku delivery tau korai. Kuci kiu na, aku juga sih datang stroke tu lagi. Hoi, entah tu ke, aku Silchar ki showroom ga, tadi aku kabung si showroom sih mau macam mana berapa kemai tu? Aku dua kesun kena balik je. Mui agi showroom ni memandu, same memand, Silchar su same memand ni, difference kesun lagi. Difference. Kau mau difference lagi sekarang. Oh. Aku juga sales and service ni mak available ni. Aku juga servicing susu lagi. Aku hek mana juga aku temporarily aku ni mungkin aku betul ngan ini only 6 months tak pay. Si aku ye showroom si aku pakai. Dulu nak kunci aku temporarily servicing tu di available ni. Tapi properly full fledged ni aku agak teri. Tapi aku within this year aku itu agak teri planning ni. Oh. Jadi gari se tu di NK am terlalu punya, saya am ter. Asyik fashion oki model ke asyik om ani tuh mulai berapa tahun mungkin? Fashion oki model se model mari. Fashion oki si sena white top model ni. Top model ni ya ro. Si sena model mari sini. Si sena tu pa macam color jelah ini macam ini kan, okra difference. Tu nama mana jam nak buat difference nanti. Polishing 2,000, 1,500 tu mana kan kena ni. Mungkin facilities kini matungi na, mungkin color combination na, duki matungi na, duki differences sama lagi. Duki ini asyik jenah mungkin ahum lagi. Jadi kan ahum lagi, mungkin variant ahum lagi. Variant ahum lagi. Tapi sih na street rally. Sina kadang graphics kali-kali si kadang mai jangan orang beli mana si top model ni mai ni sekarang. Sika atau kini si sina mai next model tu ni. Next model. Sisu digital ni. Oh price kita ni apa kena di sini? Price je kadang lepas di sini amma makai ni. Different lah ni. Kui amma kali. Aduh na sina dix jauh ni ko. Dix jauh tu betul na tu na muk kaji ki lowest high tarik. Lowest high. Mai ki rate tu. Mana kaji ki hong high tarik. Kenapa? Jadi mana dix ka digital sisu digital way. Jadi sih sih na digital ke digital ni nama yang mana sih? Mana kan? Sih, mana digital tu? Sih digital. Sih model ni mana digital ni? Amak sih lowest model. Lowest model tu, kanu di tu digital sunat ya? Kanu so digital sunat ya? Dua nama yang mana tu? Kan? Kan tap.
Kadi. Jadi apa je lah iba FJ se, apa FJ generate puni. Aji first aji FJ the plane, FJ me maya maya pamna isi macam tu se. Black plane lo besi kok. So duna apa je sih se, wujud wujud kiri wujud apa sih se wujud thamit atau bukan dah. Kok sih se apa wujud wujud ko. Aji 8 to 10 pieces apa sih lo agak. Sih lo agak. Ado kerana tu budak ko. आई जी सी बीएस6 मॉडल है अतरगा बीएस4 से बीएस6 नहीं करना हम लोग नीति बोलो बीएस6 नहीं अन्य बीएस6 कंप्लाइंस ना था दिल्ली के आदर्भी ना गाड़ी कुनो बीएस6 नहीं उसे ममांगी मॉडल गाड़ी हम वो हंगरोज ममांग वो जो हंगरोज है वाह और ये कहना कि ये से अगर इस गाड़ी सिंह से को Kali ini memang layar, tu mimi memang sepeisam, memang mana bersih jauh ribu ko. Aduh na, ini lupa ke, skuti ini finance ke atau di down payment ke atau di kali ini hangani. Aduh, amtah memang tak berharap biru. Apa ini skuti sini memang memang sih, katang-katang kenapa beri na, lisingan ini mungkin difference lagi na. Cawangan semua hari. Apa down payment sih, 12,000 to 15,000 ni mana unga down payment lah kani. Skuti skuti sini, skuti pun makik ko. All over skuti skuti ada yang pun makik, lumayan lah kani. Lumayan. Do you have 12,000 to 15,000? Yes, that's why government service is working. Yes, the government service is $199. If you have a down payment, you don't have to pay. Yes, the government service is working. Yes, the government service is working. That's why FZ and MT15 are working. FZ किसने मो अमाउंट का 27 to 35 क्या नाम है बोला FZ माय वेरिएंट मैम ले FZ S ले FZ S न्यू ले क्या नाम है विंटेज है ना तो ले FZ तो माय FZ की वेरिएंट मैम ले को अतुल ना प्लेन FZ से दिया हुआ 27,000 किंतु FZ मैं आपसे ये टोटल पुन्ना आया था ये 27,000 to 35,000 में मनुंगा FZ की डाउन पेमेंट स्टार्टिंग ले को Lokasi jalan.
cash to utare. Finance to utare so, puji. Finance to dumb with it. Finance to nani singo hum nang sana. Only for a say, offer is it? Puji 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 kita makati offer say, casino to tele. Tunda atau apa kali ini offer ke lah. Memang ada suatu tahun yang sakit juga. Adi MT 15 kumpai exit kumpai dega offer sakit offer ke sakit. Offer memang dah kerja sakit. Aisyu MT yang tadi high kan? Tahun yang memang kali ni foto. Lady leh ramai offer. Ah offer sih memang dah coba kali ni leh ramai. Balasing 30 thousand mungkin. Yamaha 225 ki F FZ की अपन ले हैं, अधूरा ले हैं, डिस्काउंट ले रहे हैं, अधूरा जी लोग आए, उसी की। आज तेरा कमेंट कुम्बा तो भी रहो, तो ये जो कि रिप्लाई पी बंग हमने भाई होना चाहिए, ऐसी तो सुनता ना आतो पसी हाई भी रहो, ऐसी बजार सोरूम खंगे, हीरो खंगे, मतलब ये रॉयल एनफील्ड खंगे, ऐसा लसा लगा पसी सोई, मैं आम तेरे सिखने जा रखे कमाल भाई तो � video saya matang ya, boleh senjata.